Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala isyafi anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Selamat berjumpa lagi sahabat-sahabat dan teman-teman dalam program kita belajar membaca Al-Quran di samping kita mengenali hukum-hukum tajwid iaitu yang terdapat pada setiap suku kata dan juga kalimah, antara kalimah dengan kalimah dan keseluruhan ayat yang kita baca InsyaAllah kita akan dapat membaca dengan baik. Eh? Jadi kali ini kita akan membaca siri yang ke-9 ini kita akan belajar membaca apa dia? Iaitu belajar membaca juzuk yang ketiga, juzuk yang ketiga, <coughs> juzuk yang ketiga, belajar membaca surah yang ketiga juga surah Ali Imran ayat yang ke-52, satu ayat saja. Eh? Dan mereka yang baru view nak mengenali saya, inilah nama saya eh? dan channel saya dan jangan lupa setelah view subscribe kemudian like dan share dengan kawan-kawan yang lain yang besar ialah share itu kita mendapat pahala kerana mengajar orang lain belajar kita belajar dan saya yang mengajar sama-sama kita mengharapkan rahmah serta keberkatan dan juga maafirah daripada Allah SWT iaitu pengampunannya Maafirah itu pengampunan Allah eh? kalau tidak ada pengampunan Allah SWT segala dosa kita tidak terampun maka kita tidak dapat masuk syurga. Eh? Kemungkinan kita tidak dapat masuk syurga. Dan juga ada syafaat Nabi Muhammad SAW dengan sebab kita berselawat ke atasnya. InsyaAllah kita dimasukkan ke dalam syurga. Dan kita akan mula dengan kalimah yang pertama di dalam ayat di dalam ayat yang ke-52 ini. Eh? Perhatikan kalimah yang pertama ini. Okey, kalimah yang pertama yang kita jumpa ialah Falam ma Baik. Perhatikan saya baca tadi mim itu uh, panjang dan berdengung iaitu wajibul guna mim bertasydid eh. Kemudian ma itu pun saya baca panjang sebab alif ini bertemu dengan hamzah dalam kalimah yang berikutnya dalam kalimah ahassa eh. Jadi falam ahassa eh. Baik. Itu hukumnya apa tadi wajibul guna satu. Kemudian yang panjang ni yang ada tanda gelombang itu menunjukkan dibaca dengan mad jaiz munfasil kerana bertemunya alif dengan huruf mad dengan hamzah dalam dua kalimah. Kemudian kita jumpa kalimah ais uh, ain juga sebelum ya tu ada baris bawah sebelum alif ini baris atas sini tu alif kecil tu menunjukkan baca dengan mad asli dua-dua mad asli ais kemudian kita jumpa kalimah min hu humu min humun nun sukun nampak ada tanda mati di sana menunjukkan baca dengan izah kerana nun itu bertemu dengan huruf halkum iaitu huruf ha ya min humu baik Min pula bertemu dengan adif lam al kufri ya al kufra jadi bacanya dengan izah kamari min humul kufra kemudian qala sini kaf digabungkan saja sini izah kamari sini gabung kaf dengan fa baris depan ya kuf ya, eh, kemudian qa eh, ya, itu baca dengan mak asli ada alif di sana lam qala kemudian man nun sukun bertemu dengan hamzah iaitu baca dengan izhar alqi ya, eh, nun sukun ada tanda mati itu, izhar ya. Eh. man ansari iaitu kalimah berikutnya ansari so dibaca dua rakaat nun dibaca dengan efak hakiki eh durusat dan juhurat efak nun sukun bertemu dengan huruf efak baca dengan efak hakiki kemudian ri di sini dibaca dengan ada tanda geroman baca dengan hukum mad jaiz munfasil iaitu empat atau lima harakah eh ar-sari <Sessizuk> idna baik kalimah berikutnya ila la verbal -ber, bertemu dengan nama Allah di dengan macam lam dengan lam yang bertasrik panjang Iaitu panjangnya kerana kita wakaf kat situ, kita panjangnya bacanya dua, empat atau enam alakah. Sebab dia nama Allah. Ya. Eh? Khusus buat nama Allah. Jadi, bacaannya. Ila Allah. Baik. Kemudian kita jumpa kalimah berikutnya. Qala. Eh? Baik. Qalal. Baik. Perhatikan di sini. Ini nampak macam kaf. Eh? Eh? Dia bukan kaf tetapi dia adalah lam. Kenapa dia tak tulis begini? Ini adalah teknik pencetakan dan penulisan iaitu supaya dapat penuh satu muka tu yang dah ditetapkan jadi lam itu dia buat macam kaf di sana. Nak tahu macam mana dia kaf atau lam iaitu kalau lam dia tak ada hamzah. Kalau kaf dia ada hamzah. Dan tengok tulisannya. Eh, perhatikan tulisan. Eh. Ha, baik. Kalau ada kaf dia hamzah baru dia kaf. Eh. Kalau tak ada lam. Jadi abang lam bertemu dengan alif lam kamariah baca dengan Izzah Kamari. al hawa wa macam macam sih? Riyuna me. Riyuna Dua, dua, dua. Eh? Sini Izzah Kamari iaitu kalimahnya al hawa riyuna Kemudian kita jumpa kalimah nahnu. Matikan nun dengan ha. Nahnu. Kemudian kita jumpa kalimah ansaru. Baik. Nun sukun bertemu dengan huruf sad baca dengan ifa hakiki. Eh, perhatikan di sini. Nun sukun bertemu dengan Kemudian sad balik bertemu dengan alif baca dengan mak asli. Ansaru. Ru bertemu dengan nama Allah. Baik. Eh, baca dengan idgham syamsi dan baca dengan tebal. Rumohi. Eh. Kemudian. Amanna. Uh, Amat uh, badal man di situ di situ ada terdapat tasdi atas huruf nin nun jadi kita baca dengan wajibul gunnah. eh amanna nah dibaca dengan maksi sebelum ada faris atas billahi baik ba itu di idgham samsi dengan huruf lam yang tasdi eh? baca baris bawah baca dengan nipis billahi jangan baca billah billah tak jadi nak nyebut pun susah sebab dia baris bawah eh ba itu billahi washhad eh wash wow itu kita wasalkan dengan shin dia mati wash kemudian hadal baik kalau kita berhenti dekat sini eh kalau kita wakaf washhad ah ha, kau kalah kubra eh kalau kita belajar kau kalah kubra ini di tengah-tengah eh di mana huruf dal anu kau itu sukun eh ataupun mati Eh, jadi kalau kita berhenti kat situ kita kena guna kaqalah uh, kubra tetapi oleh kerana kita sambung washadabi anna bi anna satu kalimah jadi kita baca dengan kaqalah sughra Melainkan kita wakaf kat situ nafas habis tetap kena kaqalah kubra kena tunaikan dia punya kewajipan kita iaitu membaca dengan kaqalah kubra kemudian bi anna nun bertasydid eh? Nun bertasdik baca dengan wajib berwunah dua harakah. Na pula dua, dua harakah juga asli sebelum alif baris di atas. Bi'anna anna muslimun. Nun kita sukunkan. Sebelumnya asli jadi baca dengan ma'asli sukun. Mim tu gabung saja dengan sin. Jadi bacaan semua sekali. A'udzubillahimina syaitanir فلما أحس عيسى منهم الكفر قال: قال من أنصاري إلى الله، قال الحواريون نحن أنصار الله. Nahnu ansharullahi amanna billahi wa shahada bi annam muslimun amanna billahi wa shahada bi annam muslimun jadi itulah cara kita membacanya yang paling penting sahabat-sahabat dan teman-teman dapat menyebut setiap-tiap kalimah. Contoh saya bagi ini. Ya? ada tanda gelombang maknanya kita baca dua dua aa, kalimah. Falamma ahas. Ha, kalau kita wakaf buat situ, betul. baru belajar tak apa. Falamma ha, jadi kita nak tentukan satu. tu jangan panjang. sa -i -i sa ha, contoh. Eh. Jadi itulah saja contoh-contoh yang saya bagikan. Wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dalam siri yang berikutnya.